Assalamualaikum, nama saya Nur Amira Davinti Azwan daripada YMS 6 SK Setiawangsa. Hari ini saya nak buat projek sains yang bertajuk Food Preservation. Jom ikut saya buat kedondong asam boy. Bahan-bahan yang diperlukan ialah kedondong, cili padi, 5 kasturi dan asam boy, garam dan gula. Cara-caranya ialah kupas buah kedondong kepada ini. Potongkan buah kedondong kepada ini. Potongkan cili padi kepada ini. Sediakan mangkuk dan letak buah kedondong ke dalam mangkuk. Letakkan cili padi, asam boy, garam dan gula. Potongkan limau kasturi kepada 2 bahagian. Perahkan limau kasturi ke dalam mangkuk. Jangan lupa perah semua tau. Gaulkan semua sehingga sebati. Dah siap. Selamat menjamu selera semua.